Baru-baru ini tular di media sosial apabila ada dakwaan mengatakan seorang aktor lelaki berpuatakan alim kantoi bermesej lucah dengan wanita lain sedangkan sudah beristeri. Menerusi satu kenyataan media, tular ciri-ciri pelakon lelaki berusia 20-an itu dikatakan bekas peserta program pencarian hero dan telah mempunyai dua orang cahaya mata. Disebabkan itu, ramai yang memetik beberapa nama dan salah satunya adalah Hafiz Rushdi melihat daripada kriteria yang disebutkan. Susulan daripada itu, netizen telah berpusu-pusu meninggalkan komen di posting terbaru Hafiz dengan mengatakan bahawa mereka hadir daripada Facebook. Malah terdapat segelintir netizen yang meluahkan rasa tidak sangka jika benar pelakon tersebut berlaku curang kerana pernah memujinya ketika bernikah dengan wanita bukan dalam kalangan artis sewaktu di awal kerjaya. Walau bagaimanapun, dakwaan tersebut belum ada sebarang kesahihan. Hanya memandangkan Hafiz dan isteri belum membuka mulut perihal kontroversi yang melanda. Terdahulu, Hafiz Rushdi dan Nurul Syuhada telah mendirikan rumah tangga pada 30 April 2016 dan dikurniakan seorang cahaya mata. Jangan membuat sebarang spekulasi yang boleh mencetuskan kontroversi. Apapun, diharapkan isu ini akan berakhir dengan segera.